atas balik eh. Kita tu pun eh, ada orang tengok babe. Hai Fatin Mat Nafi. Eh, sekarang kita orang kat US. Okay, so kita orang nak share lah. Lower and clock canyon. Hari ni kita pergi macam nak jual barang. Oh, cakap-cakap nak jual barang. Macam nak jual barang. Masa kita pun penuh. Mas cepat. Okay. Come.